Hello, good morning guys. Rumchak suwa. Yan ni gatal pa video na. Isma sa kantikon. Yan. Kantapa pengong China sa kantinan. Dale yan. Song China rena mia. Song China. Yang kami ada perang kau sing swinga, perang sapa kucinga, barang kau tahu sing swinga. Semangat tango ya sok tulang ikan. Kam nangan ni kemudian tadi song China, song yang kami ada dah. Berapa mau tahu kau sing swinga, sapa kucinga ya nanti berapa mian silong. Jagatan sini song China yang ini tahu. Perang kau sing swinga sapa kucinga. Tahu tersatu na suka yang tersat. Hello guys, tahu hicat tengah tengah. Yang mana tersat tadi tahu hicat tengah cair ini. Betam gario tengah baikku. Oh, yang ramah, bosan kan memang sok pasok. Ya pelan belongin nanti saya yang tak play, dia am tua tak play. Dia pelan tak play nanti saya niat bu. Abri orang tak play, semdom dom tak play orang nanti saya riri tak kah? Yang bosan gram area. Inga, ni gam tua nak play. Nanti bang ba, ribai ni nama deh yang Mansungram Rama, Main Road Samba yang tiap longin nanti senga. Yang Ranigor Bridge, Ranigor Bridge itu sok pahat aw. Si belum ini tang sem sem nak play, kasih aku kalau ni aku ya nak play si. Tang sem sem nak play kalau nak play kasih aku. Yang Ranigor Bridge, jadu kata tolong, dia kosak cipak ya. Belum ini si tang sem sem nak play mana, kasih aku kalau orang. Kasu macam tak boleh. Oh, kau macam cibak. Longin hat singa tak boleh. Tolong ni kami nak cirang tak boleh hat singa. Ya, ram. Beri beri. Kasu. Hai.